Tu, hari ni. Ha, tu apa 10.25 12.39. Okey, mari tengok. Okey, mari tengok. Barang sampai. Kita lalang kita buat review tu isi umur ni. Kita buat review tu semua. Bagi apa faham. Okay. Bagi apa faham senang. Alright. So kita tengok. Okay. Review yang sampai. Okay tu. RS 15 V1. Okay tunggu sat. Tunggu sat. Okay. Okay. Ambil. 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 Bagi benda bagi depa faham depa clear orang ni sat. Okey. Okey, mai. Okey, nah mari tengok. NLK B44. B44. Okey. Yang satu tak ada. Itulah yang famous, Red Leo. Saya tak jual Red Leo nak kat sini lah. Tapi saya boleh reno semua jenis you. Okey, mari kita tengok. Okey, hampa nak beli you. Okey, macam lah ni sebab apa stok NLK habis. Pertengahan bulan 6 baru ada. So, ramai duk minta so abang gambar masuk Cozy untuk RS. Sama aja. Ada quick shifter, ada AFR module ni V racing model lah. Okey, semua ada CD semua ada, button mode semua ada. Okey, tak ada beza. Kita tengok sini. Okey, mari kita tengok NLK pula. NLK ni model Y16. Okey. Ha, ni nampak V racing. Okey, tengok. Semua ada. Okey? Ha, tak ada beza pun. Okey, ha. Semua ada. Okey. Okay, ni tengok apa? Ni apa? Y16. Y15. Tidak dulu abang kata dia NLK. Tapi lah ni NLK tak ada. So abang kata terpaksa buat juga. Buat juga. Okay, ni baru semalam. Semalam 10 biji sold out. Nah ni. Nampak? Sama je. Tak ada beza. V Racing. CD semua ada. Ha, packaging lah beza. Okay. Button mode semua ada. Wire shifter semua ada. Okay. Apa lagi? Benelli. Benelli. Ha, Benelli. Benelli. VF3i jangan tanya habis. VF3i abang kata jual 2 minggu 70 piece habis. Dia nama power tinlet. Ha tu sama. Nampak Benelli. Ha. ESY Kambin. Mana ESY Kambin? Ha ni. ESY Kambin. Ha. Okey. Ha ESY Kambin. Okey. Sama ah tak ada beza. Ha ni Y15 V1. Ha V1 ada lagi NK. Ha sama ah tak ada beza. So yang mana beli kat Abang Gar ataupun yang mana hampa beli ECU lain lah, Supremo ke, Pido ke, map tak ada, tapi kuda yang macam dekat sini ni tak ada benda tu, hampa boleh tak main Abang Gar boleh buat, tak ada masalah. Ha, hampa nak buat launch control pun hampa request, walaupun Abang Gar tak suka buat launch control sebab burn tu map, tapi kalau hampa nak, Abang Gar boleh buat, tak ada masalah. No, bagi tahu yang macam mana apa kita boleh buat. No, so faham kot, ECU 4 mode ni semua sama, kotak dengan stiker dengan cok yang beza. No, pasal apa Abang Gar boleh kata beza, ni Abang Gar pun boleh buat cok ni, kalau hamba nak buat cok muka hamba pun boleh kat sini, tak ada masalah. Okey, terima tu.